السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا اللهم افتح علينا فتوح العارفين وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين Alhamdulillah yang dimulakan Tuan Imam Barisan Pimpinan urusan Masjid Sahabat-sahabat Pimpinan Masyarakat Para ilmuwan, para asyatizah, muslimin, muslimat Sedang jemaah di Mu yang dirahmati Allah SWT Uji dan syukur pada Allah SWT Yang pertemukan kita lagi Dalam rangka kita berbincang Berkenaan dengan perkara-perkara agama Moga-moga dengan duduknya kita ini dalam majlis ini Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan rahmat pada kita dan Allah Subhanahu Wa Taala bersamakan kita ini dengan para malaikat dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala lorongkan pada kita jalan-jalan untuk kita sampai ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sahabat-sahabat muslimin semata-mata Allah malam ini insyaAllah kita sambung lagi perkongsian dan perbincangan kita ini. Masih lagi dalam bab pelbagai sunnah berkaitan dengan ucapan dan meminta izin dan kita dalam pertemuan yang lepas kita kongsikan, kita bincang berkenaan dengan bagaimana adab bila kita bertamu ke mana-mana tempat yang rumah orang ataupun tempat orang. Jadi kita perlu kepada adab-adab uh, yang tertentu yang kita kongsikan sehinggalah kepada adab kita berkirim salam. Bila kita tak dapat menghadiri satu-satu majlis maka biasanya uh, adab kita ini kita kirim kirim salam. <tuh> Jadi kita nak kongsikan bagaimana kita menjawab ataupun kita memberi respon apabila ada orang kata uh, ada orang kirim kirim salam. Nah, baik. Dan juga kita bincang boleh ke tidak kita kirim salam gitu. Betul ke tidak dengan agamanya? Maka kita dah bincang dah. Maknanya bagaimana bila kita bincang bagaimana cara respon, maka bermakna uh, kirim salam itu diiktiraf oleh agama, ada syariat dia. Baik, kita kongsikan lagi malam ni insya-Allah meminta izin sebanyak uh, meminta izin. Kita bincang dah. meminta izin sebanyak tiga kali setelah diizinkan baru masuk dan kira tidak hendaklah pu pulang. Baik. Yang ni pun kita dah ya, mungkin kita dah biasa dah. Walau bagaimanapun kita tengok firman Allah Subhanahu wa taala katanya ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. zanikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Jika lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum. يُنقيننكم رجعوا فارجعوا هو اذكانكم الله بما تعملون عليم maksudnya wahai orang yang beriman janganlah kamu memasuki rumah yang bukan rumahmu sebelum meminta izin dan memberi salam kepada kepada tuan rumah dia ataupun penghuninya kerana itu lebih baik bagi kamu moga-moga kamu mendapat peringatan dan sekiranya tidak ada orang Maka janganlah kamu masuk sehinggalah dibenarkan masuk. Kalau tak ada orang di rumah, jangan masuk sehingga dibenarkan masuk. Sekiranya dikatakan uh, pulanglah, maka hendaklah kita pulang. Ia adalah lebih lebih baik untuk kamu. Dan Allah tahu, Allah sangat-sangat tahu berkenaan dengan kamu. Baik. Jadi, uh, minta izin salah satu daripada perkara agama. Ni antara kita katakan... Uh, respon Allah Subhanahu Wa Taala sebab turun dia kita boleh tengok respon terhadap suara yang disuarakan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kita tahu bahawa dalam peristiwa kita uh, peristiwa sejarah bagaimana berlakunya perlantikan khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, Nabi tidak disegerakan pengembubiannya. Kerana apa dia? Kerana Nabi mengetuai sebuah negara. Bila sebuah negara maka perlu kepada pengganti. Selesai isu pengganti dulu, barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam diuruskan. Dan kita dapati Abu Bakar As-Siddiq dia bila dengar golongan Ansar ni berhimpun nak lantik pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita panggil khalifah. Khalifah tu makna pengganti dah tu. Baik, pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Abu Bakar Ajak Omar, meh kita pergi. Kerana kita dengar nu, golongan Ansar berkumpul nak lantik. Sampai-sampai mereka dah siap dah selesai dah pelantikan. Apa dia? Abu Ubaidah Al-Jarrah lantik. Lebih-lebih lagi Abu Ubaidah ni kan aminu hadhil ummah. Nabi kata dia tu merupakan orang yang paling amanah di kalangan umat umat Islam ni. Bahkan kalau istilah aminu al-amin maknanya uh, SU lah. Kalau sesebuah organisasi sesebuah uh, kita katakan apa dia? Aa, apa sahaja uh, sistem Maka ada yang dipanggil setiap usaha Setiap usaha itulah Kita katakan orang yang agak berkuasa juga Kan? Aa, baik Lepas pada itu Abu Bakar Al-Siddiq kata Dah selesai, dah selesai dah. Rantik tak lah apa, rantik sekian-sekian orang Tapi apa nama Abu Bakar Al-Siddiq Utarakan balik, ingatkan balik Bukankah Nabi SAW pernah bersabda al-a'immatu min quraish orang yang menjadi pemimpin ni ketua ni adalah di kalangan quraish wa antumul wuzara dan kamu ni apa nama ni sebagai pembantu-pembantu menteri-menteri aja pernah dengar tu so, dia ha oh, lah pernah dengar lah pula nah nabi sallallahu alaihi wasallam sebab apa dia masing-masing uh, dah tak berapa nak nak ingat Pesanan-pesanan Nabi. hadis-hadis Nabi SAW. Kerana apa dia? Kerana masa itu. Terfikir satu urusan yang patut disegerakan. Ketika Nabi SAW wafat. Ramai yang dia panggil tersentak. Tersentak. Antaranya siapa? Umar bin Khattab RA. Tersentak juga. Tersentak juga. Tak boleh nak buat apa. Uthman bin Affan. Jadi dia. Orang bagi salam pun tak dengar. Lalu depan dia pun dia tak perasan. Baik. Jadi oleh sebab itulah mereka ni kata ya Nabi SAW pernah bersabda begitu. Macam mana kami boleh lupa benda tu? Lalu mereka bertanya, "Wahai Abu Bakar, habis siapa yang kita nak lantiknya dari di kalangan Quraisy?" Abu Bakar sebut apa dia? Umar aja. Umar bin Khattab kan. Bukankah faqad saddaqahul Quran salasa Quran telah mengiyakan, menjawab, memberi respon kepada apa yang diminta oleh Umar. Suara hati Umar didengar oleh Allah SWT. Tiga kali kan? Nah, Baik. Bila tu? Yang pertama ketika tawanan perang badar. Bila Nabi SAW tanya apa pandangan Umar, apa pandangan Abu Bakar. Umar kan kata bunuh aja semua. Eh, nak bunuh semua kaum kerabat kita ni. Pak menakan kita, anak menakan kita, sepupu kita. Nah, mak apa nama ni pak pak menakan yang yang kahwin Dia panggil pak bapak saudara sahabat yang kahwin dengan mak menakan kita akan kita nak bunuh ya. Nah, baik. Jadi ambil pendekatan yang paling lunak. Kita gunakan kepakaran mereka untuk memberi didikan pengajaran. Ajar anak-anak kita yang pandai memanah ajar memanah, yang pandai membaca pandai, ajar membaca, yang pandai berkuda kita ajar berkuda yang pandai main pedang kita suruh ajar anak kita main pedang baru dapat manfaat nah maka turunnya ayat maka nalinabiyyin ayyakuna lahu asra hatta yusqina fil ard يريدون عرض الحياة الدنيا والله يريد الآخرة. Dan Allah Subhanahu taala kata apa dia? Maka Nabi tak patut kalau nabi nak simpan tawanan perang. Memang patut bunuh semuanya sebagaimana yang disebut oleh Umar nangih nabi SAW. alaihi wasallam. Nah. Yang kedua bila? Bila Umar bin Khattab Allahumma Lau kana fihi ayat ya Allah kalau lah ada ayat tubayyin ayatun fa apa mufassilat ayat yang kita katakan muktamat berkenaan arak ni macam mana? Halal ke haram? esaluna ka'anil khamr wal manshir qul fihi ma ismun kabir wa manafi'ul linnas wa ismuhuma akbar min allah kata arak ni ada manfaat ada mudarat dan dia punya mudarat lebih besar daripada manfaat allah sebut begitu aja. Last ayat yang didorong kat tak jelas tenggahlah berlaku apa dia berlaku apa yang berlaku bapak saudara nabi sendiri minum arak kemudian mana-mana unta yang dijumpai di masa perjalanan dia nak balik rumah dia dismelihnya dipancungnya. Para sahabat lain tak berani lah bapak saudara Nabi yang pancung ni. Mana? Ha. Lalu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kata, "Wahai Rasulullah, kalaulah Allah turunkan ayat mufassalat yashfina yang boleh memberi apa nama kelegaan kepada kita. Ni kita tertanya-tanya mana yang kita nak ambil sebenarnya? Ada manfaat, ada mudarat, mudarat lebih besar. Mudarat lebih besar mungkin orang minum banyak, mudarat besarlah. Kalau setakat kita ni minum apa nama secawan dua tak ada kot. Mana? Kemungkinan begitulah. Kalau kita kan. Lalu Allah SWT sebut apa dia? Ya ayol amanu. Innamal al khamru wal maisir wal ansar. Allah turun dan dan tu ayat. Kemudian Umar bin Khattab RA apa lagi kehebatan dia? antaranya ayat ni. Turun kepada apa nama ni? Apabila Umar bin Khattab RA pada waktu tengah hari. do relax tengah hari lepas pada semayang lah. Waktu zahirah dia panggil. Waktu zuhur panas terik, matahari mencacak atas kepala tu. Duduk relax. Kalau kita katakan buka lah baju. Tinggal kain aje lah. Kalau kita lah. Nah. Tinggal lah dia punya hamba dia masuk. Begitu je relax dia tengok masuk. Terkejut Umar bin Khattab r.a. Masuk dalam bilik Umar begitu. Masuk buka pintu masuk buat kerja dia. Umar terkejut. Tak ada nak pakai baju. Tak ada nak pakai apa. Nah. Dengan sing-sing. Musim panas tuan-tuan. Aircon -tuan tak ada masa tu. Kipah pun tak ada kipas lipas. <laughs> Yang kata dia punya apa? Air atau Nah. Dia tak kipas-kipas dengan tangan dia lah. tak. Itu pun kalau nak kipas. Baik. Dan dia punya hamba dia masuk relax begitu. Hamba perempuan pula tu. Nah. Ha, baik. Kita katakan apa dia? Lalu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu adu pada Rasulullah. Wahai Rasulullah, kalaulah Allah turunkan ayat berkenaan dengan meminta izin. Minta izin. Walaupun hamba dah biasa dah masuk dalam rumah kita buat kerja-kerja pembersihan apa semua kan. Biasa hamba. Nak apa saja dia kena buat, dia kena bersihkan tapi ada masa dia. Ada turunlah ayat tu. Apa nama ya ayyuhallazina amanu bermula daripada ayat tu. Yastazinukumul ladzina malakat aymanukum walladzina lam yablughul hulum minkum salas Wa yumriman. Nah lah minta izin di kalangan kamu. Minta izin. Anak anak kamu yang kecil tu kena ajar minta izin juga. Anak yang kecil pun kena ajar minta izin nak masuk dalam bilik kita. Bukan main ikut dan dia nak masuk. Alah budak biasa lah. Tapi kita kena ajar. Walaupun dia biasa-biasa tapi kita kena biasakan dia. Untuk amal benda-benda agama. Nah, ha? ha, Dia memanglah budak-budak biasa je. Bermain apa semua. Memang itu memang kerja dia. Tapi sebab itulah wujud sekarang ni play school. Sambil bermain, sambil dia belajar. Sambil dia main, sambil dia belajar. Dia tahu sesuatu benda. Nah, ha, Baik. Walau bagaimanapun kita katakan. Apa nama ni? Ayat ni antara ayat-ayat yang minta izin dalam surah An-Nur ni. Allah ceritakan bagaimana kita ni nak kena minta izin. Bukan saja budak, anak di, anak kita dikatakan ahli keluarga kita yang kena minta izin nak masuk tempat-tempat kita katakan Uh, private kita dalam kalangan masyarakat pun begitu. Tak ada masalah, tak ada masalah. Nak makan di rumah tak ada masalah, tapi nak masuk tu kecuali lah. Ha, bila orang luar nak masuk dalam rumah lain kitanya. Ya, dan assalamualaikum junahun buyutan ghair maskunatin fiha mata'ul lakum. Boleh nak masuk rumah usang, rumah-rumah yang jenis terbiar, nak masuk begitu tak apa, tak bagi salam kalau kita bagi salam pun yang jawab nanti kita juga yang larinya. Ha, kan? Eh, rumah tu biarkan kan budak-budak sekarang ni suka dia panggil apa nama paranormal activity. Pergi rumah mana-mana bangunan mana-mana yang lama ditinggalkan 40 hari ada dah penghuni. Tinggal 40 hari aja ada dah penghuni macam juga di rumah kita tingkat atas 40 hari kita tak naik. Ada dah penghuninya. Dah ada dah yang masuk. Oi, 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 rumah tu so, atas tu memang di kalangan sakinul buyu. golongan jin penghuni penghuni rumah ni 40 hari masuklah dia tak ada orang aku nah macam ah, juga maaf lah kalau sebut masuk nah Israel sekarang dia menggunakan undang-undang jenis gitu undang-undang dia buat satu tahun tidak ada penghuni di rumah tersebut maka dia akan ambil alih majlis perbandaran akan ambil alih rumah-rumah rakyat Palestin apa semua akan ambil alih dengan dia panggil menggunakan undang-undang undang-undang kita ambil ni cara undang-undang katanya. Sebab apa dia? Tak ada penghuni. Cuma yang kita tak tahunya, macam mana tak ada penghuni? Pertama, dia buat cara dia. Contohnya penghuni tu makin berkembang. Kita, rumah kita nak renovate tak? Dalam 20 tahun, renovate lah rumah kita. Biasanya kan? Kadang-kadang ha, baru masuk setahun dua, kita dah renovate dah. Nak renovate, kena minta dia panggil surat daripada daripada majlis perbandaran. Zionis lah, like Israel nak minta surat. Surat tu kadang-kadang memang tak lulus. Duk diperam gitu. Surat tu. 10 tahun, 20 tahun diperam gitu. Sehingga kalau buat, buat aja renovation dia datang tu. Taman dan kena kosongkan 24 jam. Kena kosongkan 24 dalam tempoh 24 jam. Kosong dalam tempoh 24 jam, penghuni pun tak boleh masuk, dia ambil alih. Setahun tak boleh masuk, dia ambil alih. Siapa yang tak benarkan masuk? Dia juga. bijak tu. Bagus menantu bapa. Otak penipu dia punya. Kan? Itu pandai dia, pandai. begitu. Sebab itulah kita katakan apa dia? Ada orang, oi masuk bab Palestin. Kita semangat bab masuk Palestin sebab kita ni Yayasan Mai Aqsa tu tuan. dua ni Yayasan Mai Aqsa dengan duta Palestin banyak buat statement kan. Tuan-tuan dengar ke tidak Mr. Awani baca ke tidak semalam? Yayasan Mai Aqsa itu saya punya NGO lah tu. Saya sebagai eksekutif per perhubungan luar. Walaupun bagaimanapun nak sebut apa dia? Ha, ah, itu cara dia. Macam mana dia perampah, dia perampah, dia perampah. Rakyat. Apa dia? Ada pula orang kata. Orang kata apa dia? Alah, nak bergaduh apanya. Bukan itu, itu tanah mereka. Allah allati kataballahu lakum. Ayat Quran, surah 40, ayat surah Al-Ma'idah. Ayat 41 pun sebut begitu kan. Allati kataballahu lakum. Masuklah ni. Ayat Allah dah tulis untuk kamu, wahai Bani Israel. Kan untuk mereka tu tanah tu. Quran kan sebut begitu. Tuan, tuan tengoklah pula surah Al-Maidah lagi. Ya? Berkenaan Nabi Musa alaihi salam dan kaumnya diperintahkan untuk masuk satu tempat yang kata Allah, Allah dah tulis dah. Kalau kita dalam bahasa Arab kita kata ni Allah dah fardukan dah. Wajib untuk kamu dah ni. Jadi kita ada orang terpengaruh habis kita nak gaduh buat apa? Bagi ajalah daripada nak. Ha, ada orang begitu kan. Lah. Dia je lah bergaduh. Banyak lagi tanah di muka bumi ni ada. Nak bergaduh pasal tanah tu. Mati, terbunuh. Anak-anak kena, kena bom pun apa semua. Alah, ruginya katanya. Kita sebab kita tak rasa bahawa itu tanah umat Islam. Dia peduk kat situ pertahankan tanah umat Islam. Bukan tanah mereka. Tanah umat Islam. Tanah mereka. Kalau mereka tak pertahankan lama dah tuan-tuan. Sebab apa dia? Sebab kita katakan a uh, apa dia 1 ek tak sampai 1 eka lah a uh, dia panggil apa nama ni a uh, rubu rubu eka Satu perempat lah pun dibayar berapa juta 10 juta tuan-tuan 10 juta kalau bayar 10 juta dan ditawarkan kerakyatan Amerika on spot kalau jual kalau mereka tak fikir begitu dapat okey dah kita ambil kita pergi ya mereka duduk diam-diam kat sana. Rumah dapat, citizenship da dapat. Nak apa lagi? Duit pun dapat 10 juta. Kalau mereka fikir begitu. Tapi kita tak tahu benda begitu kan. Ha tu yang kita sedap cakap tu. Oh. Alah. Lah. Lah, dia lah. tak cerah ajalah dia penak. Ha gitu. Benar. <laughs> Allahu akbar. Banyak, tu tuan-tuan. Dia semangat sekarang kan biasa. Lain macam semangat dia. Baik. Jadi uh, Berkenaan dengan ini meminta izin sebanyak tiga kali Sebagaimana dalam riwayat lain. Dalam apa nama ni dalam ni tidak disebut berapa kali tapi dalam riwayat-riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi salam kepada para sahabat, pergi rumah sahabat bagi salam. Sahabat pun jawab waalaikumsalam. Nah, kalau itu ambil orang salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tiga kali bagi salam begitu, Nabi pun beredak. Nabi beredar, sahabat panggil, wahai Rasulullah, wahai Rasulullah, jangan balik, jangan balik. Ya. Eh tadi, dah bagi salam, tak jawab. Wahai Rasulullah, aku nak banyak-banyak doa daripada mu. Ha, dia punya pemikiran sahabat kan. Nak doa banyak-banyak. Assalamualaikum kan. Doa tu. Selamat sejahtera kepada kamu. Selamat sejahtera. Nabi doa. Nabi doa ni bukan macam kita. Ya dah. Makbul, makbul lah. Mustajab lah Nabi yang doa ni bukannya orang lain Nabi doa. Baik. Tentu mustajab. Sebab itulah sahabat dia diam aja Nabi doa. Sebab itulah disyariatkan tiga kali tu. Ha, tiga kali sudahlah. Ya tak? Jenuhlah kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam nak ulang sepuluh kali ni nak orang kata tak ada kerja pula Nabi nak bagi salam gitu kan. Ha, baik, Nabi tengok adab. Oleh sebab itu ha, kita katakan apa dia? Kita pun nak minta izin. Telefon pun tiga kali cukup pula. Kalau orang tak angkat tu dia semayang lah tu. Dering-dering lagi. Orang tu terlupa nak silent. Nak buat macam mana? Kan? Kadang-kadang kita tak berapa nak ingat. Rasanya dah silent. Rupanya tak silent lagi. Pasal cucu main handphone tadi dia duduk tengok TikTok. Takkanlah kita nak silent balik je kan? Tak ada nak silent nak buat macam mana? Bila dah semayang, imam. Kadang-kadang imam terlupa juga nak bagi tahu. Silentkan handphone. Ataupun matikan. Imam pun terlupa nak cakap begitu. Kita pun relax aja. Member kita pun telefon. Hmm, hmm, hmm. jantung kita. Nah. Ah, dia punya apa nama bunyi pula syahdu. Dia punya lagu dia. Jika kau bertemu aku begini. Oh, orang pun pakat berdengar. Tak dengar dah. Itu apa nama ni bacaan Pak Imam. Duk dengar dia punya ringtone aja. Nah. Ha, ah, baik. So, apa pandai lah kalau kita telefon orang tiga kali tak angkat tu cukup lah. Nah. Ha ah, tu dia melainkan kecemasan lah. Bukan kecemasan sangat-sangat tu. Thank you. Kita pula pun bila dah bunyi begitu layanlah pula kitanya, dengar pula. Nah. Geleng kepala pula tu. Dengarlah tu. Rington. Nah. Ambil telefon tu-tutup aja. Tutup aja. Tak batas semayang. tak batal pun semayang tu ya. Yeah? Baik, ah ha, kena fiqhu ni. Kita banyak lagi bab fiq solat ni kita yang uh, kurang hadam. Tapi saya yakin dapat percaya di sini tak adalah. Nah, ha, mungkin tuan-tuan yang mendengar ni pun mungkin lebih berilmu dan berpengalaman berbanding dengan saya. Saya datang ni hanya kita sebagai tak tak lari daripada seolah-olah seorang sahabat kecil nama dia Wa'il bin Hujir yang berkongsi tentang cara solat Nabi di hadapan para sahabat yang besar. Osman bin Affan dan sebagainya. Kerana apa dia? Kerana kok ada kesalahan, kesalahfahaman dia boleh diperbetulkan. Kita pun begitu juga. Ya, ha, saya sampaikan ni hanya semata-mata kok ada kesalahan, kesalahfahaman saya, salah fakta saya, tuan-tuan tegur. Itu aja. Baik. Jadi habis di situ berkenaan dengan apa dia? Tiga kali kita minta izin. Ha, baik. Eh, maknanya sekarang ni lah, kita bagi bagi salam daripada depan apa semua tu kan nah, mungkin telefon lah sekarang ni telefon um, telefon biasa lagi telefon apa nama ni whatsapp pun tak jadi telefon kok facebook boleh dia angkat telefon kok imo pun tak angkat cukup je lah. Nah, nah tiga tiga ni tiga bentuk tiga kali sudahlah baik seterusnya bila kita diizinkan masuk dan kita diizinkan untuk kita apa nama ni uh, berada di tempat empat orang dia akan masuk, bersembang dan sebagainya Ramai-ramai, kita datang Baik, macam mana? Tetamu hendaklah meminta izin kepada tuan rumah Semasa hendak pulang Topik berikutnya Kalau kita nak keluar, minta izin Bagi tahu paling kurang Jangan menyusuk, keluar je Dah habis, habis kan? Macam kita pergi kenduri doa selamat ke apa semua kan Doa selamat, tahlil ke apa semua Kalau kita pergi Jangan kita lepas pada makan apa semua tu Relax aja menyusuk lagi. Aduh <laughs> ha, dia, dia. Jadi kena minta izin bagi tahu. Ataupun kenduri kendara walimah ke apa semua dah awal tu kita dah bersalam dah kan. Buat apa lagi? Tak apa lagi kita balik tuan rumah pun sibuk tu bersalam dengan orang tu, dengan orang, bergambar dengan orang. Ramai lagi ni nak bergambar dengan dia. Tambah-tambah selebriti -tambah, ke apa semua kan. Ustaz-ustaz yang famous tu jemput anak dia kahwin ke apa semua. Ah dia tak heran dah kita, dia tak pandang kita. Tak payahlah kita nak bersalam. Dah, bukan Pergi juga bersalam. Dia tak pandang kita pun tak apalah. Nah, yang penting nak balik dia, dia pun ya ya ya. Ya yeah, yeah, yeah. ke mana tak tahu lagi, tak tahu siapa yang dia cakap tu. Nah, tapi adab kita tu. Ha, baik. Jadi kata Nabi SAW alaihi wasallam, "Idza zara ahadukum akhahu fajalasa indah fala yaquman hatta yasta'dhina." Apabila seseorang di kalangan kamu mengunjungi saudaranya lalu duduk di dalam rumahnya setelah minta izin tadi kan dibenarkan masuk ataupun dijemput masuk maka janganlah bangkit janganlah beredar sehinggalah minta izin. Ha ah, begitu. Hari tu kita bincang kalau kita ini bagi salam. Bagi salam kepada siapa? Orang yang sebelah kita. Dalam kuliah, dalam majlis ilmu. Maka kalau kita nak beredar kita bagi salam kepada member kita sebelah. Kalau tak ada orang, tak ada orang. Biasanya kita begitu lah. Alhamdulillah. Tak ada orang. Tak payah bagi salam. Tapi orang yang mana kita duduk sekali ni. Kita bagi salam. Ada hajat ni. Ada nak keluar sekejap. Lupa. Lupa apa? Orang rumah suruh beli beras. Ya, Assalamualaikum. Kerana apa dia? Kerana bila kita bagi salam. Maka kita akan dapat. Uh, ganjaran. Dan juga manfaat. Sebagaimana orang yang stay sampai habis. Uh, tapi dengan excuse yang dibenarkan oleh syarak lah. Kalau tak ada excuse Allah. Ada pula WhatsApp. Jom kedai Pakistan. Kedai Pakistan. Nak makan apa? Makan lah. Nasi berani, nasi apa, nasi palau, kabuli malam ni. Kita pun whatsapp. Eh, dalam kuliah ni. Kuliah boleh dengar sekejap lagi. Nah, ada live kan? Dengar lah sekejap lagi. Live tu recorded kan? Boleh dengar. Nah, Kita pun. Okey, okey, okey. Tunggu sekejap. Yang tu tak adalah dapat manfaat sebagaimana orang yang ada hal. Tadi orang rumah suruh beli beras tu. Ada manfaat, ada manfaat tu boleh tu. Tak? Ya, Mana <guna> tahu anak kat rumah kelaparan ke apa semua kan. Ha, isteri nak masak, tunggu isteri dah lama tu. Ha, baik, jadi maknanya nak kita ada excuse. Maka kita boleh bagi salam kepada orang sebelah. Kalaulah kita ni bukan sembang selain daripada majlis ilmu dan juga sebagainya. Kita ni duduk dengan tuan rumah. Maka kita kena apa dia minta izin. Kita minta izin, maknanya kita kata uh, uh, minta izin ya. Istilah kita lah tu kan. Uh, minta diri ya. Uh, minta izin, minta diri, mohon diri apa semua tu. Dan apalah, apa sahaja yang kita boleh gunakan dia punya bahasa dan juga adab tu pakai. Bagi tahu tuan rumah tu. Jangan pula tuan rumah. Ni. Eh, tadi ada dia ada ke mana pula perginya. Tuan rumah tu cari-cari pula kita. Nah, walaupun yalah, kita tak dilayan. Dia tak ada nak layan kita. Tak apa je lah. Nah, kita pun menyusuh masjid. Tak, bukan. Nah, ha. ha, yang dia tak ada layan tu memanglah nak buat macam mana. Bila dah orang famous macam tu kan. Tapi kita ni kena beradab lagi. Paling tidak kita bersalam dengan dia punya wakil-wakil dia tu. Kan ada wakil dia tu kan. Ha, ada wakil yang pakai yang pakai bunga bunga duit tu. Ha, bunga duit. Ada 10 ringgit, 5 ringgit, apa semua tu kan. Ha, yang tu. Dah. Minta izin lah bagi tahu. Saya balik dulu nampak sibuk tuan rumah tu nampak tu. Ha, Okey. ada mahu bagi tahu alam nak berkait ke tak berkait ke ikutlah terpulanglah tak niat ikhlas bagi kalau tak ikhlas tak payah bagi nah rasa berhati hati menggigil jari menggigil tangan nak bagi lima ringgit payah bagilah tarik balik nah masa nak bagi tu rasa lain macam tu tarik balik adalah memang tak ikhlas <laughs> ha, tu dia kalau dia tarik kalau kita tarik dia pun tarik tak apalah bagi ajalah kalau dia tarik nah ha, begitu jangan pula yang jadi wakil tu tarik juga pasal, padahal hati isu yang kita nak pegang tu dia duk tarik tisu kita Allah enggak kepada ingatkan duit 10 ringgit, warna merah tisu merah hmm. jadi kalau dia tarik tu biarlah dia nak tarik kan ha, baik yang penting kita apa nama beradab dengan kita mem, a, minta izin sama ada dengan tuan rumah ataupun dengan wakil ha, wakil tu biasanya kalau majlis dia bersosolah ha, dia berwakil kan baik yang seterusnya topik berikutnya jika kita ni nak sembahyang kat tempat tersebut macam mana keadaan dia mungkin kita seingat saya zaman dulu dulu-dululah zaman kita dulu-dulu kalau buat majlis maulid ni tuan-tuan di rumah di kampung biasanya orang yang, yang apa nama M40 T20 dulu tak ada istilah tu Mungkin okay, kita katakan orang kaya kan pun tu orang yang ada ada sikit dekat kampung tu dia akan buat maulid dekat rumah dia ada maulid dekat rumah biasanya datang selepas maghrib ada yang datang selepas maghrib ada yang selepas isyak jadi kalau datang selepas maghrib biasanya dia akan buat sembahyang dekat rumah dia sembahyang tu sembahyang isyak tu dekat rumah dia jadi uh, seluruh kampung satu kampung kadang-kadang pak imam pun datang situ juga jadi kampung tu kira hanya Pak bilal lah yang hantar Lepas tu Pak dia sendiri pun start motor pergi rumah orang tu. Kadang-kadang <laughs> ha, ada berlaku begitu. Dulu tak adalah start motor, Makna kayu basikal. Pergi ke rumah orang yang buat tu. Pasal lambat, lambat tak makan kepala kambing Kena jawab. Dan ke Pak Imam dengan Pak Siok je lah. Ha, tu dia kan. Ha, jadi kena kayuh laju sikit. Azan tu pun Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Syadallah ila. Oi oh, laju. Macam ketendang kepala kambing tadi. Nah, itu zaman dulu kalau tempat tuan-tuan saya tak tahulah. Ya tempat kita <guruh> banyak berlaku gitu ya, Kita membesar dengan maulid di rumah-rumah bacaan rawi, ada empat mahalat. Belum daripada mahallul qiyam apa semua tu kan. Tuan, -tuan ingat lagi mungkin. Jadi benda-benda tadi kita akan apa dia? Dia akan sembahyang kat tempat tuan rumah tadi. Di di rumah seseorang tadi yang buat maulid. nak baca rawi kadang baca panjang. Paling kurang empat mahalat. Empat makam tu kan. Ha, yang kita dah hafal mungkin yang lain. Ya apalah. Ha, yang boleh kita ingat apa semua tu. Kadang-kadang apa -kadang, ha, pernah mana orang kampung. Walaupun dia kata tak faham bahasa Arab apa semua. Tapi dia dengar benda tu. Dengar. Eh, boleh baca. Dia panggil Nabi SAW. Bin Abdullah. Bin Abdul Muttalib. Bin apa semua, semua. semua, semua. Sehinggalah Adnan. Waman Fawqahu tinggal empat atas pada Adnan tu dah berselisih pandangan dan ulama ada kata cabang tu ada cakta cabang ni dalam rawi yang kita baca tu kan ah menyebabkan kita pun oh, dengar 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 ah baik jadi ah, kita katakan sekarang ni tak ada dah benda begitu kot eh kita kat sini tak ada dah benda rawi ni selawat ajalah benda selawat tu pun bila bau kami bakar kami golik kami apa semua tu memang tak tahanlah nak selawat lama-lama ni hmm Allahuakbar Walau bagaimanapun kita katakan apa dia Biasanya akan ada solat di tempat tersebut Baik, bila solat Siapa yang nak kena solat tu? Siapa yang jadi imam tu? Maka timbulnya isu Tuan rumah lebih berhak menjadi imam solat di rumahnya Sekalipun tetamunya lebih alim Hai, ketak lutut pula Buat, ha? Tuan rumah yang ketak lutut kan? Eh? Hai, tak boleh Tak boleh kan? Allahu Akbar. Pasal apa dia? Yang dia jemput tu bukan main. Itu Habib tu, Habib ni, Maulana tu, Maulana ni kan. Ha, tak akan tuan rumah nak jadi imam kot. Tapi memang itu. Tuan rumah lebih berhak jadi imam. Kalau dia tu adalah kori juga. Kalau dia tu ummi yang jenis tak berapa nak ingat Quran ni. Dia bukan tak ingat. Cuma belum hafal lagi. Ha, tu kan? Jadi oleh sebab itu yang dia ingat apa dia? inna a'tayna lakut mungkin qul huwallah ha, jadi siapa yang nak bagi maka afdalnya aqra'um siapa yang paling banyak bacaan ha, jadi dia boleh izinkan biasanya kita izinkan sehingga kalau dia bagi izin baru boleh tu jadi adabnya apa dia biasanya tu orang kata ha, silakan pak imam ha, jemputlah tu dia bagi pada pak imam lah tu ha, silakan ustaz silakan tu silakan ni maknanya dia memberi izin tapi kita tak boleh nak naik Maknanya walaupun kita alih macam mana sekalipun kita punya apa nama serban lilit besar tujuh hasta sekalipun kita tak leh naik main-main orang kaumak kita terus naik tak leh. Kena tengok tuan rumah juga dulu. Tuan rumah bagi ah maka itulah dia panggil apa ah, nama ni kita dah pun menepati apa yang disebut oleh oleh hadis ataupun saranan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, ya ummul qauma aqra'uhum li fa in kanu fil qira'ati sawa fa'lamuhum fa bisunnah in kanu fi sunnati sawa fa aqdamuhum fa aqdamuhum hijratan fa in kanu fil hijrati sawa fa aqdamuhum silman wala ya'umman ar-rajul ar-rajula fi sultani wala yaq'ud fi baytihi ala takrimati illa bi'dni orang yang lebih berhak menjadi imam kepada suatu kaum adalah yang paling banyak hafalan Qurannya jika hafalan mereka sama Maka yang lebih berhak adalah yang lebih mengerti sunnah. Jika pemahaman sunnah mereka sama, maka yang lebih berhak adalah yang lebih dahulu berhijrah. Jika hijrah juga sama, maka yang berhak jadi Imam Allah orang yang lebih dahulu masuk Islam. Kalau masuk Islam pun sama, orang yang lebih berusia di kalangan tu. Okay. Jadi hadis ni perbincangan dia panjang lebar di antara Mazhab Hanafi dengan Mazhab kita Syafi'i siapa yang lebih berhak untuk jadi imam. Jadi dalam mazhab kita kita gunakan hadis ni iaitu faqrahum likitabillah. Siapa yang paling banyak hafalannya. Siapa yang paling banyak hafalannya. Siapa yang paling banyak ingat Quran. Jadi itulah ini dah sebelum adanya sistem macam kita sekarang ini. Sistem macam kita sekarang ni dah ada imam, dah ada dilantik apa semua, dialah pula yang jadi yang jadi imamnya. Kita tak boleh kata imam itu membaca ayat tu tak ingat macam saya, saya banyak ingat pada imam. Jadi, Sebab dah dilantik dah. Nah. Ha? Ha, baik itu lain sistem ni. Panggil si sistem. Baik. Masa dulu tak ada sistem. Cuma kebiasaannya imam yang dilantik tu adalah orang yang ada kemahiran Quran, orang yang hafal Quran. Nah, ha, berbanding dengan yang secara majoritinya. Baik. Dan Begitulah keadaannya. Walau bagaimanapun, kalau dalam masa Abu Hanifah, orang yang paling alim bak Quran, iaitu tafsir. Iaitu orang paling alim lah maknanya. Orang yang paling alim. Tak semestinya dia itu adalah orang yang paling banyak hafal Quran. Kadang-kadang, budak-budak tafih, dia banyak hafal Quran. Tapi kadang-kadang dia punya ilmu fiqah, fil. Ah, kan? Jadi itulah pandangan mazhab Abu Abu Hanifah rahmatullah alaih. Baik, katanya lagi. Wala ya umman nak di akhirnya jangan janganlah mana-mana orang menjadi imam kepada seseorang di tempat orang tersebut. Jangan jadi imam di tempat orang. Melainkan apa dia? Illa bi izni. Kecuali diizinkan. Itu adab dia. Biasanya diizinkan. Lah biasanya kan? Nah, ditolak. Silakan, silakan. Apa -apa. Dan juga jangan duduk di tempat yang dikhaskan untuk dia. Maknanya kan di rumah seseorang tu ada tempat dia panggil tempat keramat dia tu. Kalau kalau dalam keluarga tempat bapak jangan duduk ni tempat bapak ni kau jangan main-main ni kerusi bapak duduk kat sini ni. Kita duduk aja di meja makan kan ada kerusi bapak jangan main jangan duduk ikut dan aja. Ha, itu dia. Baik, kita pun kalau di, kita pergi rumah orang kita tengok dulu keadaan. Hai ni dia punya alas berbeza daripada tempat yang lain ni. Ha, maka jangan duduk situ. Jangan, oi, empuk nampak rasa duduk. Tuan rumah tengok pengajur. <tuh>. Ha, jadi jangan kita duduk di tempat orang tanpa keizinan dia. Hikmah ketetapan. Menurut al Al-Mubarak Furi. Kita hmm. baca ni. Pemilik satu tempat lebih berhak menjadi imam sekiranya mampu dan juga boleh memilih seseorang yang lain untuk menjadi imam. Dia boleh aja. Ulama berpendapat jika seorang penguasa atau wakilnya hadir, dia harus didahulukan. Kalau orang besar, VIP apa semua tu, ah ha, silakanlah. Lagi. Okay. Nah. jadi orang yang yang kita katakan ada ada apa ada nama, maka bagilah dia penguasalah atau dia penguasa menteri yang yang alim ha, bagi kat dia dulu. Ibnu Qudamah menjelaskan sekiranya tuan rumah mempersilakan orang lain menjadi imam statusnya seperti tuan rumah orang tu dah boleh dah. Ha, sekiranya penguasa dan tuan rumah berkumpul penguasa lebih berhak menjadi imam tapi jaranglah ha, menteri yang biasa nak jadi imam ni kan. Caca marba sekejap lagi. Sekiranya hamba dan majikan berkumpul ha, benda tu. Menurut Allamah furi solat jemaah disyariahkan dengan tujuan mengumpulkan kaum muslimin dalam ketaatan. Persatuan dan saling menyayangi. Jika seseorang menjadi imam dalam wilayah kekuasaan orang lain menimbulkan keraguan masyarakat atas kuasa dirinya. Dia ya jatuhlah maruah orang tu. Kalau kita naik apa semua kan. Jadi kita hormat orang tu dulu. Baik. Wallahu alam itu saja perkongsian kita pada malam ni Moga-moga apa yang kita kongsikan dan kita bincang ini dapat manfaat untuk kita bersama dan juga lebih-lebih lagi kepada yang bercakap ini. Apa yang dibincang ini akan dapat diamalkan oleh kita bersama. Ada komentar tuan-tuan? Adanya tak ada dah aku eh. Baik. Wallahu alam itu saja yang saya boleh kongsikan. terima kasih tuan-tuan di atas perhatian. Insya-Allah kita bertemu dalam kesempatan wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Inna man ahmala asrina min sanan fi khusus illa alladziina aamanu wa 'amilu shalihati wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr. Assalamu alaikum. Allahu wa

الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا لا اله الا الله أشهد أن لا إله إلا الله الصلاه على الصلاه Allah is the Greatest, Allah is the Greatest,